Hey, what's up, amazing people? Ombo here, Balacheng here, Iceball here, and DSP Record here. And you know me, I know you. Okay, so by the way hari ni apa kita nak buat? Kita akan reaction lagi lagu baru, lagu baru, lagu baru geng. So harap kalian semua akan sedar dengan lagu ni. Okay, let's go. Hey yo bro, sudah sampai kita kali ni akan dengar lagu Syukur Ya Rabbi. Let's go. Kita apa lagi geng? So seperti biasa intro lama sikit macam biasa. So 11.31 nanti baru kita kasih jalan satu kali nanti. Senggoh 11.30. Ngam. Sorry again. Suara aku jangan aku dengar seketika. Sorry tu ya. Satu. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. Kita kasih kau sikit lah kawan. Jadi tak ada dengar lah kawan. Orang beriman menjadi bahawa segala sesuatu yang wow. Korang kena baca tu. Baca. Tapi kau hadir bercahaya, ayo matakan doa, ya matakan saksi, walaupun wasada, kau ini ya Rabbi, ini ya Rabbi, ini ya Rabbi, ini ya Rabbi. Wa ma'ruf wa ma'wi, kullu ma bi'awai. W in the chat kan. W gang. Okay. Setengah orang masih tak faham apa maksud lagu ni.
Asal kamera aku buruk entah. Masuk dari video ni gang. Pendapat aku lah. Title pun dia kata syukur ya Rabbi. Setiap apa yang kita nikmat, apa yang kita dapat, kita kena syukur. Bersyukur apa yang kita dapat. Macam contoh kita dapat duit banyak, kita sujud syukur pada Allah kerana bermaksud berterima kasih kepada Allah. Dan lagi satu kan, apabila kita bersyukur ni, Allah akan lebih bagi, lebih besar lagi daripada itu. Contoh, kau dapat duit tapi lagi besar nanti kalau kau bersyukur, lagi besar dari 2 kali ganda lagi kau akan dapat. Macam tu. Tapi contoh duit kau ada dapat 100, kau bersyukur, tapi 2 kali ganda kau dapat 1000. Tapi apa-apa kita dapat, apa-apa yang kita lakukan, apa yang Allah beri, kita kena bersyukur. Kita kena syukur Allah dah beri kehidupan, beri nafas, beri waktu untuk kita berubah. Mana tahu kau solat hari ni, kau solat taubat hari ni, besok kau dah mati. Itu tanda kau syukur kepada Allah. Okay kan? Sampai sini saja kali ini. Jangan lupa support YouTube aku, support DSB Record dan support semua lagu ni gang. Jangan lupa like and subscribe. Dan jangan lupa like and subscribe juga dekat DSB Record. Boy here, Palaceng here, Iceboy here, and DSB Record here. Pergi ke kedai membeli tahu. Manalah aku tahu.